Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Cikgu bernama Zulfatiha binti Haji Yaakob dari sekolah SMK St. Gabriel, Kuala Lumpur. Sebelum kita mulakan kelas pada hari ini, cikgu ada pantun untuk murid-murid. Dengarkan pantun daripada cikgu ya. Pedang bukan sebarang pedang. Pedang disusun dirapat setempat. Datang cikgu bukan sebarang datang. Datang cikgu memberi maklumat. Harum kuini letaknya di taman. Cantiknya warna kuning keemasan. Alat kebesaran ingin dipersembahkan. Perhiasan diraja turut dipertontonkan. Baik murid-murid. Hari ini cikgu akan mengajar tajuk untuk tingkatan 4, iaitu alat kebesaran dan perhiasan diraja. Baiklah, murid-murid hendak tahu, negara kita Malaysia mengamalkan sistem demokrasi berparlimen di bawah pentadbiran raja berperlembagaan. Seterusnya, ketua persekutuan ialah Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan ketua negeri pula digelar sama ada sultan, raja, Yang di-Pertuan Besar atau Yang di-Pertua Negeri. Untuk pengetahuan murid-murid juga, institusi beraja ini juga merupakan kesinambungan daripada warisan Kesultanan Melayu. Oleh itu, terdapat alat kebesaran dan perhiasan diraja yang masih digunapakai dalam majlis atau istiadat tertentu. Untuk pengetahuan murid-murid juga, peralatan dan perhiasan ini merupakan warisan bangsa yang perlu diketahui oleh generasi hari ini dan akan datang agar mereka lebih menghormati institusi beraja ini. Baiklah murid-murid, melalui penerangan yang cikgu sampaikan tadi, justeru pada hari ini kita akan mempelajari tajuk alat kebesaran dan perhiasan diraja. Alat kebesaran dan perhiasan diraja ini telah direka dengan keunikan tersendiri dan dijaga rapi sejak dari dahulu hingga ke hari ini. Cikgu mahu murid-murid sediakan buku tulis dan pen untuk menulis serta catat catatan penting tentang topik kita pada hari ini. Baiklah, mari kita lihat dahulu objektif pembelajaran pada hari ini agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Pada akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat yang pertama, menyenaraikan jenis alat-alat kebesaran diraja dan perhiasan diraja. Yang kedua, menjelaskan fungsi dan peranan alat kebesaran dan perhiasan diraja. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui tentang alat kebesaran diraja terlebih dahulu. Alat kebesaran diraja menjadi simbol dan keagungan warisan Kesultanan Melayu sejak berkurun lamanya. Baik murid-murid, berikut ialah alat kebesaran diraja yang digunakan oleh Seri Paduka Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong dalam upacara rasmi beserta fungsi dan peranannya. Alat kebesaran diraja yang pertama yang kita akan lihat ialah Cogan Alam merupakan sebatang tongkat yang diperbuat daripada perak dan berukuran 162.66 cm. Alat kebesaran ini mempunyai struktur bulatan pada bahagian hulunya. Di atas bulatan tersebut terdapat ukiran anak bulan dan bintang daripada emas. Terdapat juga lambang 11 buah negeri tanah Melayu di sekeliling bulatan itu yang juga diperbuat daripada emas. Bulatan tersebut pula ditanggung oleh 4 ekor harimau yang berdiri.
manakala batang tongkat ini dihiasi dengan motif 6 tangkai padi yang diperbuat daripada emas. Murid-murid hendak tahu, cogan alam ini berfungsi digunakan semasa istiadat rasmi Raja-Raja Melayu di negara ini. Manakala peranannya sebagai simbol keteguhan dan keutuhan serta kesepaduan antara negeri di Malaysia. Seterusnya ialah cogan agama. Cogan agama pula merupakan sebatang tongkat bulat berhulu besar yang diperbuat daripada perak. Panjang tongkat ini ialah 155.04 cm. Di bahagian hulu tongkat terdapat ukiran anak bulan dengan bintang pecah 5 yang diperbuat daripada emas. Pada batang dan hulu cogan agama ini diukir dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Cogan agama ini berfungsi semasa istiadat rasmi Raja-Raja Melayu di negara ini. Manakala peranannya sebagai simbol kesepaduan antara negeri di Malaysia yang berteraskan Islam. Baiklah murid-murid, kita lihat pula tentang cokma. Cokma merupakan dua batang tongkat pendek yang diperbuat daripada perak. Setiap cokma mempunyai ukuran 81.32 cm. Bahagian hulu cokma ini berbentuk kubah. Fungsi cokma ialah sebagai peralatan perang pada zaman dahulu dan juga sebagai alat kebesaran negara. Manakala peranan cokma ialah sebagai simbol kekuasaan, kekuatan dan kebesaran. Kita teruskan lagi pembelajaran dengan melihat tentang keris panjang diraja. Baik murid-murid, keris panjang diraja merupakan keris utama dalam istiadat pertabalan. Bahagian hulu hingga ke sarung keris ini disalut dengan emas. Di atas sampirnya diukir lambang Kerajaan Persekutuan dan lambang 11 buah negeri tanah Melayu untuk menunjukkan naungan dan kekuasaan Yang di-Pertuan Agong ke atas negara Malaysia. Mata keris ini pula ditempa daripada besi wajah yang diambil dari 11 bilah keris negeri di tanah Melayu. Bahagian hulu atau kepala keris ini berbentuk tapak kuda dengan motif buah jering. Murid-murid, fungsi keris panjang diraja ialah sebagai alat kebesaran negara yang utama dalam istiadat pertabalan. Manakala peranannya pula sebagai simbol kebesaran dan kekuasaan. Seterusnya, mari kita lihat tentang pedang, keris panjang dan sundang diraja. Alat kebesaran ini merupakan tiga senjata Melayu lama yang diambil dari mata pedang, keris panjang dan sundang zaman dahulu. Keris panjang dan sundang diraja disaluti dengan perak. Kedua-dua keris ini mempunyai ukiran pada bahagian hulu dan sarungnya. Fungsinya merupakan tiga senjata Melayu lama pada zaman dahulu. Manakala peranannya ialah sebagai simbol kekuasaan, kekuatan dan kebesaran. Kita sambung lagi dengan mengetahui tentang payung ubu-ubu kuning. Murid-murid hendak tahu? Terdapat 20 kaki payung ubu-ubu kuning yang diperbuat daripada kain sutera berwarna kuning diraja. Murid-murid, warna kuning ialah warna yang dipandang mulia oleh orang Melayu dan menjadi lambang kebesaran Raja-Raja Melayu. Di bahagian puncak payung ubu-ubu kuning ini
dipasangkan dengan anak bulan dan bintang. Seterusnya, fungsi payung ubu-ubu kuning ini digunakan semasa majlis istiadat rasmi. Peranannya pula ialah lambang kebesaran Raja-Raja Melayu. Murid-murid, kita lihat pula tentang tombak berambu. Terdapat 20 batang tombak berambu. Mata tombak ini berlok 3 dan diperbuat daripada tombak-tombak pusakan dari 11 buah negeri di Tanah Melayu. Tombak berambu digunakan semasa majlis istiadat rasmi. Manakala peranannya pula ialah sebagai alat kebesaran diraja. Seterusnya, murid-murid mari kita lihat tentang perhiasan diraja. Perhiasan diraja akan dipakai semasa istiadat rasmi. Perhiasan ini dipakai sebagai pelengkap kepada pakaian diraja. Baiklah murid-murid. Perhiasan yang akan kita lihat ialah tengkolok diraja. Tengkolok diraja ialah kain yang ditenun dengan sutera berwarna hitam dan bersulam dengan benang emas. Bentuk solek pada hulunya dinamakan dendam tak sudah yang berasal dari Negeri Sembilan. Pada bahagian hadapan tengkolok ini, turut dipasangkan anak bulan dan bintang pecah 14 yang diperbuat daripada emas putih. Manakala di tengah-tengah bintang pecah 14 ini, terletak pula lambang kerajaan persekutuan yang berwarna-warni. Fungsi tengkolok diraja dipakai oleh Yang di-Pertuan Agong pada hari pertabalan, sambutan hari ulang tahun keputeraan, lawatan rasmi ke negeri-negeri di Malaysia dan semasa perasmian pembukaan penggal persidangan parlimen. Peranan tengkolok diraja pula sebagai lambang kebesaran Raja-Raja Melayu. Kita teruskan dengan mengetahui tentang muskat. Apakah muskat? Murid-murid, muskat ialah pakaian rasmi Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Baju ini mendapat inspirasi daripada pakaian tradisi muskat Oman dan pakaian rasmi pegawai kerajaan negeri Kedah. Muskat diperbuat daripada benang bulu berwarna hitam yang dijahit dengan sulaman benang emas. Pakaian rasmi ini bermotif ragam hias awan larat dan bunga raya yang melambangkan bunga kebangsaan Malaysia. Baju ini labuh hingga ke paras peha dan berlengan panjang. Biasanya baju ini dipakai bersama-sama seluar panjang, bersulam di kaki dan tengkolok. Muskat berfungsi sebagai pakaian rasmi Yang di-Pertuan Agong. Peranan muskat pula sebagai lambang kebesaran Raja-Raja Melayu. Perhiasan diraja seterusnya ialah meskit. Meskit merupakan pakaian rasmi Yang di-Pertuan Agong semasa majlis santapan malam beristiadat. Reka bentuk dan corak pakaian ini telah diolah berdasarkan muskat Yang di-Pertuan Agong. Terdapat bahagian kola dan lengan pada meskit ini. Pada bahagian kola dan lengan, terdapat pula motif hias awan larat, iaitu elemen seni reka yang signifikan dengan istana yang juga mencerminkan identiti kebangsaan. Selain itu, motif bunga raya turut digunakan untuk melambangkan keberanian, perpaduan dan 5 kelopak bunga raya pula turut menggambarkan 5 prinsip rukun negara di Malaysia. Murid-murid nak tahu? Meskit ini dipakai bersama-sama vest, kemeja putih dan seluar panjang hitam yang mempunyai jalur keemasan
pada bahagian tepinya. Aksesori tambahannya ialah epaulet, keris bersilang dan 5 bintang pecah 5 yang disusun secara bulatan bagi menggambarkan baginda sebagai pemerintah tertinggi dalam Angkatan Tentera. Manakala pada bahagian kanan dada pula, dihiasi dengan aiguillette berwarna keemasan untuk menambahkan lagi kesegakan si pemakai. Murid-murid, meskit berfungsi sebagai pakaian rasmi yang di-Pertuan Agong ketika menghadiri majlis santapan malam istiadat. Meskit juga merupakan pakaian yang menunjukkan kebesaran diraja. Baiklah murid-murid, mari kita lihat pula tentang keris pendek diraja. Keris pendek diraja diperbuat daripada mata keris lama yang berhulu dan bersarungkan gading serta bertatahkan dengan emas. Hulu keris pendek diraja dinamakan sebagai hulu pekaka dan berbentuk kepala geroda. Pada bahagian sampir keris ini diterapkan dengan lambang kerajaan persekutuan. Murid-murid, keris pendek diraja ini ialah salah satu pelengkap kepada pakaian kebesaran diraja dan hanya dipakai oleh Yang di-Pertuan Agong untuk majlis istiadat diraja. Peranan keris pendek diraja pula sebagai lambang kekuasaan baginda. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita lihat tentang pending diraja. Pending diraja ini diperbuat daripada emas 10 mutu bertatahkan permata delima dan di tengahnya tertera lambang kerajaan persekutuan. Manakala tali bengkungnya diperbuat daripada kain sakhlat yang bertekat benang emas dengan bermotifkan corak bunga. Fungsi pending diraja ialah sebagai pengancing tali pinggang atau kepala tali pinggang yang dipakai oleh Yang di-Pertuan Agong. Peranan pending diraja sebagai pakaian diraja yang merupakan simbol kebesaran. Baiklah murid-murid, kita teruskan lagi pembelajaran tentang perhiasan diraja. Perhiasan diraja seterusnya ialah gandik diraja. Murid-murid, gandik diraja turut dikenali sebagai pemeles. Gandik diraja ini merupakan perhiasan diraja yang dipakai di ulu Raja Permaisuri Agong. Gandik ini diperbuat daripada emas putih, bertatah penuh dengan permata berlian, bermotifkan awan larat. Pada bahagian tengahnya pula, terdapat anak bulan dengan bintang yang diperbuat daripada emas putih. Murid-murid nak tahu? Gandik ini boleh diceraikan menjadi loket atau keronsang. Begitu menarik dan unik gandik diraja ini. Fungsi gandik diraja dijadikan sebagai perhiasan ulu yang dipakai di kepala bagi Raja Permaisuri Agong. Gandik diraja akan dipakai dalam istiadat kebesaran diraja dan semasa pertabalan Yang di-Pertuan Agong. Manakala peranan gandik diraja pula sebagai perhiasan diraja dan sebagai simbol kebesaran. Baiklah murid-murid, mari kita lihat tentang kalung diraja. Kalung diraja ialah sejenis rantai leher yang dipakai oleh Raja Permaisuri Agong. Kalung ini diperbuat daripada emas putih bertatahkan penuh dengan permata berlian. Uniknya kalung ini juga boleh diceraikan menjadi sepasang subang, kerongsang dan kerabu. Murid-murid,
Fungsi kalung diraja ialah rantai leher yang dipakai oleh Raja Permaisuri Agong dalam istiadat kebesaran diraja dan semasa pertabalan yang di-Pertuan Agong. Peranannya sebagai perhiasan diraja dan simbol kebesaran diraja. Baiklah murid-murid, jelas ya penerangan yang cikgu sampaikan tadi tentang jenis-jenis alat kebesaran dan perhiasan diraja. Cikgu juga sudah terangkan tentang fungsi dan peranan alat kebesaran dan perhiasan diraja sebentar tadi. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan menguji pemahaman murid-murid tentang topik yang kita telah bincangkan sebentar tadi. Mari kita lihat soalan yang dikemukakan oleh cikgu. Soalannya, namakan alat kebesaran berikut. Bagus murid-murid, tepat sekali. Jawapannya ialah cokma. Mari kita lihat pula soalan kedua. Apakah nama hulu keris pendek diraja? Ya murid-murid, jawapannya ialah hulu pekaka. Baik murid-murid, mari kita jawab soalan seterusnya. Antara berikut, peralatan yang manakah melambangkan agama rasmi negara? A. Cokma, B. Cogan Alam, C. Cogan Agama, D. Tombak Berambu. Tepat sekali murid-murid. Jawapannya ialah C, iaitu Cogan Agama. Terima kasih murid-murid yang dapat menjawab soalan cikgu dengan baik sekali. Tahniah cikgu ucapkan. Murid-murid, cikgu telah jelaskan kepada murid-murid dengan panjang lebar mengenai alat kebesaran dan perhiasan diraja. Jadi, mari kita saksikan tayangan video rumusan bagi tajuk alat kebesaran dan perhiasan diraja ini. Thank you.
Baiklah murid-murid, kelas kita telah sampai ke penghujungnya. Cikgu ucapkan terima kasih, tahniah serta syabas kepada murid-murid yang masih setia bersama cikgu sehingga ke penghujung kelas kita hari ini. Dengarkan pantun penutup daripada cikgu. Pohon berangan tempat bertemu. Girangnya rasa si anak dara. Cikgu sudah berikan ilmu. Sematkan ilmu terus ke minda. Di atas dahan burung tempua. Melihat rusa tepi perigi. Salam perpisahan untuk semua. Di lain masa bersua lagi. Sehingga kita bertemu kembali dalam kelas pendidikan seni visual seterusnya. Selamat maju jaya dan bye-bye.